Pak Segudang, silakan. Terima kasih Datuk Yang Dipertua. Soalan ini penting kepada perhatian Menteri Kewangan. Pak Segudang sependapat dengan YB Beluran, iaitu kelihatannya kerajaan, sama ada kerajaan dulu dan kerajaan sekarang ini, agak takut untuk mencukai, menaikkan cukai ke atas atau mengenakan cukai ke atas golongan kaya. Misalnya disebut tadi cukai kekayaan, wealth tax, inheritance tax, cukai pesaka, corporate tax. Dalam keadaan dibentangkan dulu rancangan kajian separuh penggal Malaysia ke-11, jurang kaya miskin di negara kita ini terlalu lebar dan negara pun sekarang kekurangan wang. Jadi bolehkah bagi alasan mengapa susah sangat atau bimbang sangat nak mencukai golongan-golongan kaya yang super kaya atau dikelaskan sebagai ultra rich, terlalu kaya? Terima kasih. Terima kasih atas soalan tambahan daripada Pak Segudang. Seperti yang dimaklum dalam Belanjawan 2019, bahawa kerajaan telah menubuhkan satu janakuasa reformasi cukai. Dan cadangan tersebut tidak diketengahkan oleh janakuasa tersebut kerana selepas mendapat maklum balas daripada pelbagai pihak, termasuk Bank Negara dan juga Suruhanjaya Security serta pihak Kementerian Kewangan sendiri, bahawa kebimbangan pulangan yang diterima oleh kerajaan tidak akan seimbang dengan kesan impak negatifnya ke atas pasaran modal dan juga kedudukan kewangan. Nah, itulah sebabnya sekiranya langkah tersebut dijalankan dalam keadaan fiskal yang amat mencabar, ini juga akan merupakan satu kejutan ke atas pasaran modal dan kewangan. Oleh sebab itu, ada banyak tentangan daripada pihak Bank Negara dan juga daripada pihak Suruhanjaya Security bahawa langkah-langkah sedemikian sekiranya dilaksanakan, khususnya kalau ada itu capital gains tax untuk saham dan juga itu inheritance tax, kesannya, pulangannya ialah tidak seimbang dengan kerugian atau kehilangan ekoran daripada keluaran modal yang mungkin akan jadi lebih besar. Tapi walau macam mana pun, janakuasa reformasi cukai masih menjalankan tugas mereka dan Yang Berhormat boleh membentangkan cadangan-cadangan tersebut dan juga selain daripada itu apa-apa cadangan lain. Macam mana kita boleh memperluaskan asas percukaian. Tapi tentulah kita hendak bukan sahaja lihat impak ke atas, bukan sahaja kedudukan kewangan fiskal dan juga monetary, tetapi juga kena melihat adakah kita dapat berdaya saing kalau dibanding dengan negara-negara berjiran di ASEAN. Memang diketahui umum bahawa jiran-jiran tidak ada cukai sedemikian, khususnya untuk capital gains tax bagi saham. Saya rasa apa yang kita perlukan buat pada masa ini ialah jangan kita terlalu gairah sehingga kita kejutkan sistem secara keseluruhan. Itulah sebabnya bila kita nak mengawal itu fiscal deficit, kerajaan memutuskan untuk mengambil masa 3 tahun dan bukan dengan serta-merta. Kerana sekiranya kita buat secara mendadak, ia akan mengejutkan sistem sehingga sekiranya sistem dalam keadaan kejutan, in a state of shock, ini mungkin akan menjejaskan lagi pemulihan kedudukan fiskal dan kewangan yang amat diperlukan supaya kita dapat dengan izin get back on track supaya Malaysia bebas daripada kleptokrasi
dan pulih menjadi negara demokrasi yang normal. Sekian, terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat Menteri.